Assalamualaikum guys. Assalamualaikum. Saya Fat Amin. Saya Ben Amin. Hari ini kita berada di Putih Istana di Kebangkeran Kelantan. Betul. Yes. Kita nak buat apa ni Ben? Sorry ni. Kita nak tunjuk kata orang semua. Kata orang beli baju Melayu, orang boleh guna apa tak? Okay. Orang beli apa saja produk baju Melayu di Putih Istana eksklusif. Apa saja baju Melayu, budak ke baju Melayu, Tantul Beranga ke baju Melayu, ke apa saja pembelian, orang akan dapat ni. Akan dapat kupon ni. Kupon ni untuk apa sebenarnya? Kupon ni korang boleh menang apa? Okay, aku tak tahu. Boleh menang, korang boleh menang. Okay, pakej umrah. Ada untuk Yamaha, ada PS5, okay, ada iPhone, ada emas, ada LC, Yamaha LC V6. Ada kereta. Kereta apa ada? Ford Ranger. Ada utama Ford Ranger. Macam-macam ada lah. Macam-macam ada pihak istana saya nak bagi kepada korang yang bertuah. Setiap pembelian kena dapatkan kupon ni. Pasti kalau tak ada, tanya staff. Cakap kita nak isi benda ni, kupon ni. Penting ni. Kat mana tak boleh menang, okey? Lepas dah isi, buat apa band? Masuk dalam kotak ni. Tunjuk demo. Adalah orang tak tahu pula macam mana. Kita koyak ni. Lepas tu, terlipat sikit. Kita masuk macam pergi muli. Lepas tu jangan lupa juga post video ataupun gambar dekat IG ataupun TikTok korang dan tag Istana Eksklusif. Okay, okay. Yes. Betul. Tarikh tutup program ni. Tarikh tutup 8 April. Tapi dia tulis kat sini. Dia punya sambutan bertuah 27 April. Yes. So 8 April tarikh tutup, korang kena cepat-cepat. Sebab 27 April, diorang akan buat sambutan tu secara live. Yes. Boleh tengok di social media Istana Eksklusif. Okay? Jangan lupa join kontes ni. Alright guys, good luck. Cut. Okay, alright.